Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash ADC 6 petang bersama saya Adina Aspar. Berita utama. Malaysia mengulangi komitmen untuk kekal sebagai pembekal minyak sawit mampan kepada India yang boleh dipercayai. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan rakan sejawatnya dari India Narendra Modi menggalakkan untuk mempertingkatkan kerjasama dalam penanaman kelapa sawit. Menurut kenyataan bersama, kedua-dua pihak bersetuju untuk kerjasama dalam pembangunan rantaian nilai minyak sawit termasuk produk hiliran berasaskan sawit bernilai tinggi. Persetujuan juga dimeterai untuk mengadakan lima urus berstruktur mengenai penyelesaian bagi asas pasaran. Kedua-dua pemimpin menekankan kepentingan perjanjian kerjasama ekonomi komprehensif Malaysia-India, mice dan perjanjian perdagangan barangan ASEAN-India, I3. Anwar dan Modi menyambut baik semakan berterusan terhadap ITCA untuk menjadikannya saling menguntungkan, memudahkan perdagangan dan relevan dengan amalan perdagangan global semasa. Selain menghargai MICECA atas potensinya untuk memperkukuh hubungan ekonomi dan menggalakkan penggunaannya secara optimum, Perbincangan hampir satu jam itu tertumpu kepada pengukuhan kerjasama strategik menakumi pelbagai bidang utama termasuk tenaga, semikonduktor, pendigitalan, perdagangan dan pelaburan, pertahanan dan keselamatan, agrikultur, tenaga kerja, pelancongan, kesalih hubungan serta pendidikan. Turut dibincangkan ialah isu-isu serantau dan antarabangsa yang mempunyai kepentingan bersama kepada kedua-dua negara. Lawatan ini bukan sahaja memperkukuh jalinan persahabatan antara Malaysia dan India, malah membuka lembaran baru kerjasama yang lebih erat dan bermakna demi kesejahteraan serta kemakmuran rakyat kedua-dua negara. Jika yang amat berhormat stres, segera jumpa doktor atau rujuklah Menteri Agama. Jangan terlewat. Ahli Parlimen Bacok Syahir Sulaiman berkata demikian kepada Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari dan menasihatkan supaya mengawal emosi serta membawa perotakan sewajarnya sebagai MB. Beliau turut memidas kepimpinan parti keadilan rakyat PKR yang didakwa semakin hilang kawalan emosi apabila berdepan kritikan susulan beberapa kenyataan berbaur penghinaan yang dibuat pemimpin parti itu di pentas awam. Menurutnya penggunaan bahasa tidak manis bukan sahaja mencerminkan tekanan dalam kalangan pimpinan, malah menjatuhkan standar kepimpinan di mata rakyat. Syahir mengulas kritikan Amiruddin terhadap Pau Selangor berhubung isu pentenakan babi di negeri itu. Beliau menegaskan tindakan menggunakan perkataan bodoh tidak mencerminkan ahlak dan peribadi seorang menteri besar sambil penyokong mereka bersorak dan bertepuk tangan. Dalam kenyataan sama, Syahir mendakwa PKR yang dahulunya melakukan perjuangan rakyat. Kini berubah selepas berada di tampuk kuasa sambil mengingatkan kepimpinan agar tidak bersikap angkuh. Beliau menasihati Amiruddin supaya mengawal emosi dan membawa perwatakan sewajarnya sebagai Menteri Besar sambil mengingatkan sejarah kontroversi pentadbiran lalu di Selangor. Sebarang pandangan atau kenyataan berkaitan isu penggunaan nafas seperti syukur dan alhamdulillah oleh golongan bukan Islam perlu dirujuk sepenuhnya kepada pihak berkuasa agama. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal ehwal Agama, Dr. Zulkifli Hasan berkata, pandangan Jabatan Mufti yang berasaskan al-Quran dan sunnah serta pandangan ulama muktabar perlu dijadikan rujukan utama kerajaan dalam menangani perkara berkenaan. Saya rasa Jabatan Mufti telah mengeluarkan pandangan berdasarkan Al-Quran Sunnah, berdasarkan pandangan-pandangan ulama yang mutabar. Jadi kami uh, merujuk kepada pihak otoriti, pihak yang sememangnya uh, faqih. Jadi kita uh, menerima nasihat daripada Jabatan Mufti. Terima kasih. Dari daripada segi jabatan ada nasihat kepada yang kini di luar tu? Di mana? Pasal isu ni. Isu apa tu? Ada nasihat tu. Apa tu? Nasihat. Oh, nasihat saya kita sekarang ni uh, terlalu ramai yang bercakap, terlalu ramai yang memberikan pandangan, tapi saya rasa kita punya autoriti, jadi kita menyerahkan kepada pihak autoriti. Jadi sebenarnya Jabatan Mufti memberikan pandangan yang tidak ada bias, memberikan pandangan dari sudut yang paling ulang, sudut yang terbaik. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyertai program Mawib Run 2026 di Dataran Putrajaya hari ini ketika diminta mengulas isu penggunaan kalimah alhamdulillah dan syukur yang dibangkitkan ahli parlimen Pian Rantau Panjang Datuk Siti Zailah Muhammad Yusof terhadap Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngako Koming pada sidang dengar rakyat baru-baru ini. Terdahulu Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Dr Ahmad Fawaz Fazil dilaporkan berkata Penggunaan lafaz yang sinonim dengan umat Islam seperti alhamdulillah oleh individu bukan Islam tanpa unsur penghinaan atau mempermainkan agama adalah diharuskan oleh ulama. Menurutnya isu berkenaan tidak seharusnya difokuskan kepada golongan tertentu semata-mata, sebaliknya perlu difahami dalam konteks pandangan dan perbahasan ulama yang lebih luas. Pasukan Gerakan Am PGA Briged Sarawak menahan 8 lelaki dan merampas bercun serta bunga api tanpa permit sah bernilai 3.18 juta ringgit menerusi enam serbuan di beberapa daerah di Sarawak. Penahanan dilakukan sepanjang pelaksanaan Op Tarin Charlie dari 5 hingga 7 Februari lalu. Komander Brigit Sarawak PGA, Senior Assistant Commissioner Lim Bak Pai berkata operasi berkenaan dilaksanakan sebagai usaha berterusan bagi membanteras penyimpanan dan penjualan bahan letupan secara haram, khususnya menjelang musim perayaan yang lazim menyaksikan peningkatan penggunaan mercun dan bunga api. Menurutnya dua serbuan di daerah Padawan membawa kepada penahanan tiga lelaki berusia antara 31 hingga 42 tahun dengan rampasan 3922 unit mercun dan bunga api pelbagai jenis serta sebuah kenderaan nilai keseluruhan rampasan bagi serbuan berkenaan dianggarkan berjumlah 1 juta 795690 ringgit. Bila berkata serbuan turut dijalankan di daerah Kuching, Surian, Sibu dan Miri melibatkan empat lega operasi yang membawa kepada penahanan lima lelaki berusia antara 22 hingga 70 tahun. Dalam serbuan tersebut, pelbagai jenis mercon dan bunga api yang disyaki disimpan tanpa kebenaran sah dirampas dengan nilai keseluruhan dianggarkan sebanyak RM1,390,608. Semua takapan dan barang rapasan telah diserahkan kepada ibu pejabat polis daerah IPD berkaitan untuk tindakan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 8 Akta Bahan Letupan 1957. Seorang lelaki warga Thailand mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Jitra hari ini atas pertuduhan memandu secara berbahaya sehingga menyebabkan kematian seorang penunggang motosikal bulan lalu. Yusuf Senkonam, 60 tahun, didakwa memandu secara berbahaya dan menyebabkan kematian Fatin Nur Shafika Haris Bawijad, 22 tahun. Tertuduh yang juga guru agama dari Satun Thailand itu didakwa melakukan kesalahan itu di persimpangan lampu isyarat RTC Sinapoh Jalan Austar, Bukit Kayu Hitam pada 10.30 malam 15 Januari lalu. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 10 tahun dan denda sehingga RM50,000 jika sabit kesalahan. Pendakwaan dikenalikan Timbalan Pendakwa Raya Nurul Ashikin Hazir manakala lelaki itu diwakili Peguam Zabida Ahmad. Majistret Nur Shaliati Mohd Sobri membenarkan jaminan RM10,000 dengan dua penjamin warga tempatan dan memerintahkan lelaki itu melaporkan diri di balai polis setiap bulan selain lesen mandu di Malaysia digantung. Mahkamah menetapkan 15 Mac depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Seorang warga emas antara dua mangsa cedera melecur selepas tiga buah rumah hampir musnah sepenuhnya dalam kebakaran di kampung Tebobon Menggatal di Sabah awal pagi tadi. Dalam kejadian itu lelaki berusia 60 tahun melecur pada tangan, kaki dan bahagian belakang badan manakala seorang wanita berusia 48 tahun cedera selepas melecur pada tangan kanan serta kaki kiri. Kedua-dua mangsa dikejarkan ke hospital Tuaran bagi mendapatkan rawatan lanjut. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat BBB Lintas Nur Syariana Bohari berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 5.43 pagi sebelum sepasukan anggota bersama jentera dikerahkan ke lokasi kejadian. Menurutnya kebakaran membabitkan tiga buah rumah dengan tahap kemusnahan hampir 95% sebelum api berjaya dikawal sepenuhnya pada jam 6.41 pagi menggunakan dua aliran dengan empat pancutan air daripada jentera dan pilih bomba berampiran. Operasi turut berjaya menyelamatkan dua rumah berampiran daripada turut terbakar. Punca kejadian serta anggaran kerugian masih dalam siasatan. Komposer lagu DK Barat terkenal Eddie Hamid menyifatkan lagu dan muzik DK Barat kini dinyanyikan bukan sahaja di negeri Kelantan, malah seluruh negara dan dunia merangkumi pelbagai lapisan masyarakat termasuk generasi muda. Menurutnya ketika ini masyarakat lebih terbuka menerima lagu di Kebarat berbanding dahulu. Malahan penyanyi tempatan mendapat sambutan ramai dan tidak lagi berdepan pandangan negatif. Oh, saya nampak lah ha? dapat uh, sejak dua ni kan. Lagu lagu Kelantan ni uh, makin jauh pergi. Ya. ya. Kan? Contohnya hari tu hari lagu Besar Babel, lagu Cica kan. Jadi saya nampak lagu lagu Kelantan ni akan lagi melepas lagi, lagi jauh. Masa ke master kan. Lah. Uh, sebagai bukti contoh dia, kalau dulu saya baik komposer, bila saya balik Kelantan, saya hati-hati penyanyi perempuan lelaki-lelaki, dia tak nak. Kalau nak Abang jadi penyanyi lagu-lagu D.K, dia nak lagu Siti Mahaliza kan. Tapi hari ni kita offer, okey ha, Memangnya sekarang ni, generasi muda pun dah berani atau dah tak malu menyanyikan lagu, buat sehingga lagu-lagu bahasa Kelantan. Biar saya nampak benda ni, Kelantan ni sudah mendunia. Sudah, uh, sudah melangkah jauh. Uh, Keluar, keluar, daripada kelompok negeri Kelantan ya. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada sidang media sempena pelancaran lagu terbaru di rekod band di Bulatan Cempaka Kota Baru Kelantan. Mengulas mengenai garis panduan membuat persembahan di negeri Kelantan, Edi berkata semua perlu mengikut setiap peraturan yang ditetapkan. Sebab kerajaan negeri dah bagi dia bagi kita boleh buat syuruh buat ialah kan. Memang dah memang lagi sini dikenali sebagai Serami meka jadi itulah protokol-protokol yang di, dia digariskan oleh kerajaan di Kelantan. Luar buatlah. Di Kelantan tak boleh, ayah buatlah. Tapi Kelantan benda benda masa benda kita buat show. Ha, tapi lelaki lagi lagi saja. Kadai lagu tu, kadai kadai lagu ni, tak tahu mana satu benda hok sungguh snoti, sehingga bungsa PE perangai lagu ni, Otak cari celalu, sakitnya dah hati. Jangan lupa, Jangan lupa, lupa dengarkan lagu Kelate. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini kekal serta bersama kami untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial Malaysia KSZ di Instagram, Facebook, X, TikTok dan Youtube. Saya Adina Aspar. Assalamualaikum dan salam hormat.